Tutorial Manual Bank Transfer. Pergi ke bahagian Services, pilih Bank Transfer. Pilih Manual Bank Transfer, tekan butang Create New. Masukkan nama bank seller anda. Sekiranya seller anda memberikan akaun bank di atas nama Bank Zijiang Internet Commercial, sila minta akaun bank yang berbeza. Ini kerana MyWow tidak boleh transfer duit ke akaun bank berkenaan. Bank account number seller. Masukkan nombor akaun bank seller. Anda hanya perlu masukkan nombor semata-mata tanpa apa-apa simbol. Bank account holder name in Chinese. Di sini pula, anda masukkan nama pemilik akaun bank berkenaan. Copy and paste sahaja nama dalam bahasa Cina yang diberikan. Anda tidak perlu mengubahnya. Total amount to pay. Masukkan nombor sahaja di sini. Anda wajib meletakkan harga dalam yuan, bukan RM. Hal ini kerana sistem akan auto convert selepas anda add to cart. Anda boleh abaikan ruangan ini. Lima user, tapi setengah user suka meletakkan nama produk bagi tujuan rujukan mereka semula di kemudian hari. Atau letakkan nombor order agar anda dapat memeriksa semula tempahan order tersebut. Setelah selesai mengisi semua maklumat tersebut, tekan butang Add to Cart. Scroll ke bawah, lihat butiran yang perlu anda bayarkan kepada MyWow. Terdapat cas upah MyWow sebanyak RM2 sahaja per transaksi. Cas upah ini akan berbeza sekiranya terdapat promosi pada hari tertentu. Kemudian, tekan butang Pay Now. Di sini, anda hanya perlu melihat baki MyWow voucher anda sahaja. Sekiranya baki mencukupi, anda boleh meneruskan pembayaran. Jika baki tidak mencukupi, paparan sebegini akan keluar. Anda cuma perlu membeli voucher MyWow terlebih dahulu. Anda buat sahaja pembayaran seperti biasa. Sekiranya menggunakan FPX Online Banking, pastikan anda menekan butang Continue Transaction atau Return to Merchants atau klik here to complete transaction. Setelah berjaya membeli voucher, anda akan dibawa semula ke page ini. Di sini, tekan sekali lagi butang Pay Now untuk membuat bayaran menggunakan voucher MyWow. Anda perlu memasukkan nombor PIN yang telah anda setkan semasa mengaktifkan e-wallet MyWow sebelum ini. Sekiranya anda terlupa nombor PIN, sila reset semula nombor PIN anda. Anda pergi ke Pay and Points, pilih MyWow Pay, klik kanan, pilih Open Link in New Tab. Anda pilih Show My Details dan tekan butang ini. Pilih MyWow Pay PIN, tekan butang Reset My PIN. Masukkan nombor PIN anda yang baru di sini. Anda pergi semula ke page manual transfer tadi. Masukkan nombor PIN anda yang baru di sini. Kemudian tekan butang Validate. Ikut sahaja step pembayaran yang ditetapkan. Tekan OK sehingga keluar Approve Payment. Anda akan dapat melihat status pembayaran anda paid dan proses pembayaran ke supplier anda pula masih lagi dalam proses payment processing. Sekiranya berjaya dibayar, akan keluar paparan seperti ini. Di sini, anda akan lihat semua status akan menjadi paid. Tekan butang Action, pilih View untuk melihat butiran pembayaran anda. Di ruangan butiran ini, anda tekan perkataan Download Here. Ini adalah paparan resit pembayaran anda. Muat turun butiran ini dan berikan kepada seller anda di AliWangWang ataupun halaman WeChat atau mana-mana platform yang anda berurusan dengan seller anda. Selepas itu, anda wajib meminta senarai Webin Number selepas seller postkan barangan anda ke gudang MyWow. Anda juga boleh mendownload invoice bayaran anda dengan menekan butang Action, pilih Invoice dan tekan simbol download ini.